Allah الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وقال الله عز وجل في كتابه العزيز يا ايها الذين امنوا اتقوا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabahukum sabahul khair jami'an. Nampak tak berapa senyum pun. Alhamdulillah dah ramai yang senyum. Cuma agak pelik jugalah. Semalam kelas PS 460 tak kurang. Kuliah subuh, 100 orang je. Buana ni. Ah, tak apalah, lepas ni kita terus tak buat lah. Kelas PS ke, kelas LR ke, tak payah buat lah. Kita kuliah subuh je. Inilah dia manusia. Nampak? Okey, nampak tak manusia? Dia duk ingat kelas PS tu lah yang bagi dia impact thesis. Dan terbukti, okey, kalau tengok balik, Okey, kalau cuba tanya sebelum kelas PS malah ada beberapa draft. Ah, bukan sebab kelas PS tu, bukan sebab kelas LR tu. Kita ni salah tengok. Okey, kita suka membesar-besarkan benda yang tak perlu dibesarkan pun. Okey, ah, nampak. Cuba tengok pagi ni. Sekarang 60 orang. 60 hougang. subuh benarlah okey benarlah kata salah seorang daripada mufassir dia kata manusia ni suka tengok benda yang salah okey suka tengok benda yang salah contoh dia suka buat benda sunat suka benda sunat benda sunat bagilah benda sunat semua dia suka tapi yang benda wajib itulah yang dia tak jaga nampak itu sebab Sultan Muhammad Al-Fatih. Dan you Al baca kisah Muhammad Al-Fatih. Tentera dia ramai. Okay, untuk buka Konstantinopel tu ramai tentera dia. Tetapi yang boleh ikut dia untuk buka okay, untuk buka Konstantinopel tu bukan semua yang dia bawa. Nampak tak? Samalah semalam 460 yang tak pernah muncul pun muncul balik. Betul? punyalah punyalah kepala otak tu tak pernah betul sangat kan ha kan dah kena pagi-pagi ni kan dia rasa macam bila tengok ah 100 100 orang kelas subuh aku oh lepas ni tak boleh buat dah kelas PS dan LR ni kan dia macam tak kenalah. lah. tak kita masuk syurga sebab LR tu ke Okay, you all ni hidup sebab TCS ke? Ha? Huh? Oh, dia dilahirkan sebab tesis. Kan? Tengkorak kau. Kan dah kena tengkorak macam ni. Tu sebab tak grow. Tu sebab otak tu sampah. Okey, sebab kita jauh daripada Allah Azza wa Jalla. Tu sebab tak turun inspiration. Okey, tak turun inspiration. Wahyu tak turun dah. Kalau turun wahyu, oh. Naya Pak Karim. Okey. Tak turun wahyu dah. Okey, tetapi yang turun ni apa? Tuhan bagi detikan hati. Boleh faham? Kalaulah 2016 Allah Subhanahu Wa Taala tak detikkan saya untuk jumpa ROKET, agak-agak ada tak kelas LR semalam? Agak-agak ada tak Syekh Marzuki yang boleh mengajar semalam? Agak-agak ada tak Syekh Marzuki semalam? agak-agak ada tak semua tim saya yang bekerja sekarang ni? Ada agak-agak ada tak? Tak ada je. Maknanya mungkin sekarang saya mungkinlah dekanlah dekat bukan dekanlah kalau ikutkan kawan kalau ikutkan kawan saya lah, kawan saya yang sama-sama masuk USIM, yang sama-sama ni, mereka semua dah main profesor. Mereka dah main TNC. Itu game mereka sekarang. Saya masih main game kat sini, kelas subuh dengan you all. Maknanya kalau saya tak, saya tak buat roket ni, Kemungkinan lah, kemungkinan. Saya mungkin ada pengarah akad ke. Boleh faham? Mungkin dekat KPT, duduk sebelah dengan menteri. Mungkin. Okey. Tetapi ilham yang Tuhan bagi dekat saya ni, saya berbangga untuk bercakap dengan you all berbanding bercakap dekat fakulti. Boleh faham? Saya lebih rasa reda dan syukur. Okey. Bercakap dengan you all daripada bercakap dengan TNC TNC ni. You boleh faham? Sebab mereka tak dapat dibentuk dah. Okey, so pada saya tahniahlah. Okey, syukur kepada Allah Taala. You all patutlah, you all patut syukur kepada Allah Taala lebih daripada biasa mulai pagi ni sebab yang pilih kelas semalam tu mereka tersilap sebenarnya. Okey, buktinya insya-Allah kita tengahlah yang semalam oh nampak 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 cayalah mereka tak boleh amal sampai hari ni sebab semalam lepas habis kelas kan pergi keluri tak lepas tu pergi shopping kejap pergi cari barang betul penat tidur betul tak lepas tu pagi ni mungkin terlajak tidur Betul kan lepas tu hari ni mungkin sibuk kemas rumah pula esok ahad esok isnin sibuk pergi kerja pula dan akhirnya apa yang mereka belajar semalam dia hanya tinggal sebagai maklumat betul-betul. Tetapi mereka yang hadir kuliah semua bagi ini insya Allah insya Allah akan berlaku miracle. Ah ha, akan berlaku miracle. Okay insya Allah bukan miracle tu bermaksud dapat mujizat, bukan. Okay sebab manusia bergerak sebab apa? Mereka bergerak sebab mereka tahu yang mereka buat itu ibadah mereka tak cepat give up, mereka tak cepat untuk putus asa, mereka nampak apa benda yang major dan apa benda yang minor. Boleh faham? Siapa yang faham tu? Okay, so maknanya tak sampai pun nampak. Tak sampai nampak, saya membebel ni, tak sampai 200 orang pun. Sebagai seorang yang yang menyediakan proses ni, saya rasa kecewa tak? Saya tak kecewa pun. Saya tak pernah kecewa. Kalau saya kecewa dah lama dah saya close to Amwell ni. Nak cerita kecewa ni. Oh banyak abis. Nak cerita kecewa. Saya boleh buat buku. Kekecewaan Dr. Rocket dengan para pelajar dia. Oh baik. boleh buat buku abis. Saya ingat boleh menang novel terbaik dunia. Tak? Nak cerita baru cerita kecewa dengan pelajar-pelajar dia. Okey yang jumpa kaki sengat sebelah, yang jumpa sakit jantung, yang yang jumpa sopak. Tiba-tiba boleh PhD hilang. Oh, nak kira kecewa, memang kecewa lah. Kan, hari tu kau jumpa aku, kau apa pun tak ada. Contoh. Okey, boleh cerita dengan tim lagi. Okey, nak cerita kecewa ni boleh buat buku novel, banyak siri boleh buat. Boleh buat movie lagi. Nanti fikir jugalah nak, nak buat movie nanti. One day nak buat movie. Okey, jatuh bangun doktor rakat. Ha, kita nak tengok tunjuk macam mana kita bangun. Okey, macam mana kita berdiri. Okey. So maknanya kan Okey. Subhanallah. Tak pernah kecewalah alhamdulillah. Okey. Pagi ni walaupun saya masih lagi berstatus pesakit COVID. Okey, pagi ni saya bangun pagi masih lagi berstatus pesakit COVID positif. Okey, yang belum tamat kuarantin yang masih lagi ada rasa sakit, rasa demam, batuk tanpa henti, okay, sakit kepala. Okay. Saya masih lagi gagahkan diri, pakai jubah, letak kepiah, cakap. Okay. Semata-mata saya faham. Thesis is nothing. Thesis is nothing. You jadi profesor sekalipun, tapi kefahaman agama you silap, you jauh daripada Al-Quran, You jauh daripada Nabi SAW. You are nobody, man. Tuhan tak pandang pun you. Walaupun you professor. Tuhan tak pandang you. Okay? Pada saya tak gunalah. Okay, tak gunalah kita ni hidup tanpa Tuhan pandang kita. Full stop. Dan pada saya, saya hidup bukan sebab orang pandang saya. Okay? Okay? Saya hidup bukan sebab nak nak minta orang pandang saya tak. Alhamdulillah. min Zalik. Itu bukan saya. Okey, sebab saya ni adalah orang yang tak suka orang pandang pun. Okey. So that's why tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Okey, so dah dekat 10 minit dah membebel pagi ni kat sok. berasa macam keceros. Keceros tu tengok eh semalam 460, ini kenapa? Dua tak sampai 300 pun ni. So dia rasa macam Ah agak ada rasa macam okey fine. Okey baik. Alakulihal. Okey kenapa saya mula intro macam tu? Ah sebab pada pagi ni kita berada pada halaman yang ke-21 bawah tu ada hadis. Ah nanti you akan faham kenapa intro saya pagi ni macam tu. <laughs> okay, Okey kenapa hidung macam lain sikit? Ah biasanya orang sakit ni dia emosi sikit. Siapa yang faham? Siapa, siapa yang pernah sakit? You tahu tahulah kalau dia pernah sakit, you tahu emosi dia macam mana, rasa fikir dia nak mati dah. Ini hari terakhir cakap. Ah, you, have to understand this. Kalau inilah hari terakhir saya cakap dengan you all, Okey, okay, saya minta maaf lah. You rakam lah habis saya cakap ni. Kalau ini hari terakhir saya. Okay, saya bukannya demam, saya COVID tau. Saya kena COVID. Dan you all pun tahu COVID ni apa. Okay. Sejak dah saya, saya positif COVID, saya mula fikir eh tak, tak lama dah aku ni. Ha, itu itu first yang muncul dalam kepala otak saya. Okey, tetapi takkanlah nak buat, nak buat perangai orang nak mati sangat. Okey, tapi saya do the best. Sebab saya faham para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum ajmain mereka ingat pesan Nabi. Nabi bagi tahu jika sekiranya engkau tahu esok adalah kiamat. Dan di tanganmu ada bibit. Ada biji benih. Kata Nabi. Tancapkanlah biji benih tu. Walaupun esok pagi kiamat. Allahu Akbar. Siapa yang faham? Kita ni Allah baru masuk kelas. separuh hari LR. Kan? Dah, dah tak mari kelas subuh. Subhanallah. Ajib. Belajar pun ajib. Okay baik. So. Dan tanda yang paling saya rasa pun ada di kalangan pelatina yang join ni, you all juga positif COVID saya tahu. Dan mudah-mudahan you all menjadi orang yang kuat lepas sembuh daripada COVID insyaAllah. Dan yang belum kena, jangan kena. <laughs> jangan cuba-cuba, nak try lah. No, no. COVID bukan jokes ya. Eh? Yang kena COVID, mild tak apa. Okay, kalau sakit sikit demam, it's okay. Yang saya punya, saya kata, yang saya punya, saya rasa jangan kenalah. Gigil. Rasa macam nak pecah kepala. Okay, so tak payahlah. Okay, so pada saya jaga diri elok. Baik. So, Alhamdulillah pada pagi ni. <coughs> pada pagi ni. Hadis yang berikutnya adalah. Satu hadis yang penting. Yang saya belajar dalam Masjid Nabawi. Dan saya rasa bila saya baca, bila saya belajar hadis ni, dan guru saya adalah Syekh Abdul Muhsin Abad. Al-Syekh Abdul Muhsin Abad. Ana mushtaqun Okay. Guru saya ni seorang yang alim hadis yang berada di Madinah. Okay. Dan dia adalah mengajar di Masjid Nabawi. Dan kalau you all masuk Masjid Nabawi tu, daripada pintu belakang, dan normally memang kita punya jamaah umrah ni dekat belakang Masjid Nabawi lah. Maknanya hotel tu dekat belakang. Betul? Okay. Maknanya kita daripada hotel turun, jalan terus, pintu belakang Masjid Nabawi. Betul tak? Okay, betul. Itu normal. Jadi bila bila lalu tu, dan normally muslimat, pintu dia belah kanan ataupun kiri, terpulang pada you all lah. Okay. Di ujung-ujung. Baik. So bila kita masuk belakang tu, Jalan, jalan, jalan. Dekat tengah-tengah tu ada satu kuliah. After maghrib. Okay. That is actually dalam masjid Nabawi tu besar. Ada banyak kuliah lah. Kalau kita dekat Malaysia ni mungkin satu kuliah satu masjid. Ini dalam masjid, masjid yang sama. Ada berbelas kuliah. Berpuluh kuliah dalam tu. Jadi yang paling ramai manusia adalah Syekh Abdul Musim Abad. Dan dia mengajar. Tak best pun. Okey dia mengajar tak best pun. Tak ada jokes. Dia macam kita panggil dia macam statik ya. Kala Nabi SAW Anjabir Anfulan An Jabir, an fulan, an fulan. Ar Rasul SAW kana. Citu ya. Kita macam a uh, mendatar okey tetapi subhanallah okey anak murid paling ramai duduk paling sempit. Allahu akbar. Dan dia mengajar apa? Dia mengajar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menghafal ratusan ratus ribu hadis dalam kepala dia. You bayangkan anak murid baca pegang kitab. Anak murid baca kitab, dia tegur. Ya akhi, hada khata'. <laughs> you bayangkan anak murid baca kitab, tengok kitab, dia tegur, "Hei, kau punya salah." yang betulnya begini. Ha, itu yang tak boleh challenge. You boleh faham? Kita memanglah PhD. Kadang-kadang rumus pun lupa. Boleh faham? Kan? Yang kata yang handal sangat PS tu. Oh. Yang kata handal sangat LR tu. Rumus pun lupa. Boleh faham? Kau you all boleh faham tak ni? Ha, jadi kita subhanallah kita belajar lah. Kita belajar macam mana orang-orang alim ni. Pelik tau pelik. Saya pelik. Ya Allah apa yang dia makan eh? apa yang dia makan. Okey. So subhanallah. Okey, subhanallah. Saya belajar daripada hadis ni daripada dia. Alhamdulillah. Okey, al Abdul Musin Abbad dan orang-orang alim hadis all over the world menggelarkan dia sebagai muhaddis qurhaza. Okey, muhaddis qur muhaddis zaman ini. Okey, muhaddis maknanya orang alim hadis zaman ini. Tapi tak glamour lah. Okay? That's why Dr. Rocket ni muncul untuk mengglamourkan orang alim. Okay? Makna mengglamourkan orang-orang expert. Dia boleh faham? Okay, cukup-cukup lah. Okay, cukup-cukup lah. Kita angkat. Apa? Kita panggil apa? Kita panggil glamour yang tidak mendatangkan iman. <laughs> you boleh faham tak? You boleh faham tak? Alright. So, kita semalam saya bercakap dengan Fauzi Said. Okey, saya message dia. Macam mana untuk kita tonjolkan mereka-mereka yang pakar di kalangan platinum kita. Okey, walaupun saya dah ada plan, saya nak minta pandangan kedua, ketiga, keempat. Awak boleh faham? Okey, walaupun saya ada plan, contoh kita akan buat satu session nanti. Mungkinlah session live, mungkin sebulan sekali ke. Katalah di kalangan awak ada pakar, apa pakar, molekul. Okey, kita nak you bercakap. Apa isu molekul yang sedang berlaku dekat di kalangan ahli bidang you? You bercakap. Lantak pula you tak ada PhD pun tak apa. You boleh faham. You boleh faham. Okey. Apa apa isu dari kalangan interior designer contohnya sekarang ni? Ah ha, contoh, kita panggil lah Dila Rahman cakap. Setengah jam, tak apalah. You, you boleh faham tak? You bayangkan kalau kita ada 30 bidang. So 30 bidang ni kita perlukan berapa ramai orang nak cakap setiap minggu. You boleh faham contoh. Supaya apa dalam dunia ni biar ilmu ni menguasai manusia. Boleh faham? Okay. So begitu lebih kurang. So that's why hadis yang saya akan baca pada pagi ni sangat bermakna. Ha. nanti di hujung kuliah subuh ni you akan faham kenapa saya sebut dia bermakna. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian hadis yang datang daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha. So bila jumpa nama Aisyah ni, okey kita baca nama dia Aisyah. Sentiasalah berbaris atas. Ibu boleh faham. An Aisyah. Tak boleh baca An Aisyati. An Aisyatu. tu nampak teruk teruk benar bahasa Arab kau. Kenapa dia baca An Aisyah Okey, Arab ni kan dahsyat tau. Dia ada baris tau. Dia ada huruf, dia ada baris. Bahasa Melayu ada huruf. Tak ada baris. Cuma akhir-akhir ni ada baris. Ada A, ada tanda atas. Tahu tak? i ada titik. Okay. situation kan? Baru, muncul benda tu. Okay, baik. Alakulihal. Arabic dah ada baris. Dan cerita baris ni berlaku ribu tahun dulu. Okey bila bila mula kali pertama para sahabat mereka tulis al-Quran memang kita tak mampu nak baca. Okey sebab ha, kha, jim lebih kurang tamu ya. Okey sehinggalah muncul Hajjaj Ibnu Yusuf As-Saqafi. Ah barulah munculnya ada baris ada semua ni. Okey ala kulihal. Jadi dahsyatnya pagi ni bila jumpa perkataan Aisyata nama Aisyah ni dibacalah sentiasalah berbaris atas. Kenapa baris atas? Sebab dia mamno minas sarfi. Ah, mamno minas sarfi. Dia tak boleh ditasrifkan. Kenapa tak ditasrif? Sebab dia kekal walaupun ada elemen an an a Betul tak? An a isyati kan? Betul tak? Sebab dia adalah harfun jar. Okey, ha dah mesti dah mabni apa semua kan? Tak apa. Nanti ada pening. Okey, nak bagi tahu simple je. Okey bila kita baca nama dia An Isyata ni kita dapat lihat betapa bahasa Arab ni satu bahasa yang subhanallah. Ah okey that's why Isyata pada pagi ni dapat satu ilmu di mana dalam bahasa Arab ni ada kalimah-kalimah yang tak boleh ditasrifkan. Boleh-boleh? Okey that's why kalau ada orang cakap saya pergi Makkah kita gelak ya lah. Ha, kesian kat engkau. Kan kata macam handa sangat agama. Kan? That's why makata. Perkataan makata sentiasalah makata. Fathah. Boleh faham tak? Sebab dia mamnu' minasarfi. Okay? Jiktu min makata. Bukan jiktu min makati. You boleh faham? Dia boleh faham tak? Makatal mukarramah min makkatal nidaun min makkatal mukarrama okey mesti bari atas forever okey boleh faham eh sebab bila kita panggil bila um, tanda tanda pada huruf arabik berubah dia akan mengubah mak, makna dia boleh faham itu kehebatan bahasa arab yang tak ada pada bahasa-bahasa lain subhanallah ajib Okey baik. So, bukan apa pagi ni nak cakap macam ni. Sebab apa nak bagi you all berminat. Sebab, kalau you kalau you scientist, you boleh Arabic, you boleh pergi sangat jauh. Kalau you architect, you boleh Arabic, you boleh pergi sangat jauh. Malangnya, para pelajar arkitektur yang belajar di UIA, mereka tak menghayati benda ni. You boleh faham? Itulah masalah orang ni. Mereka degree dekat UIA, arkitektur, bila master mereka tinggalkan Arabic. Bila PhD mereka tinggalkan Arabic. Dan mereka gone. Ilmu-ilmu yang bersifat yang mereka boleh korek betapa dahsyatnya arkitektur Arab, -Arab ni. Dia boleh faham. Kalau mereka boleh baca kitab-kitab Arab tentang arkitektur ni, wow. Wow. Dia boleh faham. Kalau mereka medical doctors, mereka boleh baca kanon fi'atib. Wow, amazing sebab saya pergi dubai saya pergi rumah guru saya okey kondominium tingkat teratas sekali pen dia ada satu rak pen dekat atas tu dia sewa dua penuh dengan maktutat. manuskrip manuskrip you know manuskrip manuskrip yang lama-lama ni yang tak ada orang baca ya Allah ya karim dia asal orang Iraq. Ketika Iraq perang, dia sempat pindah. You boleh faham? Saya kata, siapa nak baca buku-buku ni? Saya buka satu buku tu, Pharmacology. Arabic. Tahun bila punya. Macam-macam gambar raja. Saya kata, siapa nak baca ni? Eh? Bukan, bukan akulah bacanya it, itu yang mengukuhkan saya untuk bantu you all. Supaya you all yang baca. Bukan saya baca. You all yang baca. Tapi you all pun tak boleh bahasa Arab juga. Itu masalah dia. Duk sibuk dengan bahasa kering kau. <laughs> Kadang kena penampak kapit lagi ni kan. itulah siapa suruh ada dua tuh orang le. Kan? so number ni pun juga memberi impact kepada saya sebenarnya. <laughs> okay baik. Alah kuliah. Bukan marah. Tegur. Okay so you all, you all wajib tarik kawan-kawan you yang semalam tiba-tiba ada kan. Ha, tarik dia orang. Pergi rumah dia orang. Hantar apa? Hantar kek. Ha, hantar kek. Atas tu tulis. Tak jalan kelas subuh ke? Hari tu masa LR datang. Ha, itu atas kek dia. Dia boleh faham? Boleh faham tak? Ataupun hantar kuih. Kuih. Okay, ada banyak lah. Ada, mungkin ada 100 biji. Letak huruf. A, B, C kan? Beritahu dia. Sebelum buka kotak ni sila jawab soalan. Susun dulu. Ah tapi ayat dia apa? Hari tu masa kelas LR nampak je. Kenapa kuliah subuh tak ada? Nak minta disusun. dia boleh faham. Dia faham tak faham ni. gura <laughs> gura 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 gura. Ah uh, okey okey baik baik okey dok, dok, dok. Kenapa dok ni? Okey bukan apa. Dia orang sakit ni dia emosi sikit. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Maka Aisyah kata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, orang yang paling awal wafat dan menyusuli aku dalam kalangan kamu semua iaitu isteri-isteri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah yang paling panjang tangannya. Allahu akbar. Okey dan sayyidatina aisyah radhiyallahu taala anha berkata lalu kami mengukur tangan kami kemudian kami mendapati zainab yang paling panjang tangannya antara kami kerana beliau menjahit baju dan bersedekah dengan hasil kerjanya okey baik hadis daripada imam muslim dengan nombor 2452 Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Bila kita baca hadis ni, kita kena faham beberapa perkara. Baik. Yang pertama, kata pengarang buku ni dalam mensyarahkan hadis ini Al-Imam Nawawi mengatakan hadis ini jelas menunjukkan keistimewaan Zainab binti Jahshi. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, saya nak pergi satu demi satu dan tolong beri fokus yang betul sebagaimana you all bagi fokus kepada kelas LR semalam dengan harapan LR jadi skala satu apa kata pagi ni bagi fokus yang sama supaya kita jadi skala satu depan Allah azza wajalla apa macam apalah faedahnya skala satu Tuhan tak pandang kita brother and sister Fir'aun. Skala satu. Betul? Skala satu Fir'aun. Fir'aun ni skala satu. Sampai kata riwayat. Isra'iliyat lah. <laughs> okay? Katanya Fir'aun. Sepanjang hidup. Tak pernah beresin. Walaupun sekali. Macam. Kita ni. Beresin berapa kali sehari? Resdung. Semayang berjamaah saf ni, Ya Allah. Rindukan saf. Dah lama tak saf. Okey. Dalam saf ni, siapa orang takut? Nampak kita takut. Sebab apa? Nampak je mamat ni, hacum dalam saf. Tak henti-henti bersin dalam saf. Waktu subuh kan? Sebab apa? Sebab resdom. Bukan sebab resdom. Sebab kau tidur lewat. Stay up. Engkau makan main bedal. Betul? Itu yang harus dong Boleh faham? Rumah kau kotor, kotor. Boleh faham? Itu je. Okey, baik. Tuan-tuan dan puan-puan, bayangkan skala satu ni seraun. Tetapi subhanallah, Tuhan tak pandang dia pun. Karun, skala satu, betul? Karun ni, bayangkan, yang bawa kunci nak buka khazanah harta dia, berapa ekor kaldai? Allah skala satu kekayaan dia. Tuhan pandang ke? Tuhan tak pandang dia. Okey. Haman. Skala satu pemerintah. Yang menyokong Fir'aun. Skala satu dia. Tuhan pandang ke? Tuhan tak pandang dia. Abu Jahal Abu Lahab. Skala satu di zaman dia. Tuhan pandang ke? Tuhan tak pandang. Okey, now cuba tengok pula yang positif. Okey, Khadijah. Adakah Khadijah skala satu akademik dia? Skala satu. Khadijah. Adakah bangsawan? Ya, skala satu. Khadijah, adakah yang paling kaya? Ya, skala satu. Tuhan pandang tak? Allahu Akbar. Tuhan sangat pandang. Wajib syurga. macam? Ha, pilih. Ah, ha. Okey, Firaun ada isteri tak? Ada isteri. Apa nama dia? Asiah kan? Yes, Asiah, isteri kepada Firaun. Okey. Sampai tu hari kat Rabbib dili baitan fil jannah. Asiah ketika Firaun nak hukum dia, nak bunuh dia, Allah Taala datang kat malaikat tunjuk depan dia. Asiah, ini syurga engkau. Relax. Engkau mati sekali je. Allahu Akbar. Engkau mati sekali di Asia. Kekal dengan iman kau kepada Musa AS. Dan Asia doa. Rabbi bin Nili. Baitan fil jannah. Wahai Tuhan. Binakan untuk aku syurga. Apa? Tuan-tuan bayangkan. Rabbi bin Nili. Baitan fil jannah. Tuhan tolong bina mariga untuk aku adalah syurga tuhan dan kata mufassir. Sebelum Allah Ta'ala ambil dia, Allah bentangkan depan dia rumah malik dan syurga untuk Malaysia. Subhanallah. Amazing. Dan kenapa saya terujuk nak baca hadis ni? Sebab hadis ni menggambarkan bahawa betapa Nabi Muhammad tak pernah tipu kita. Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah bohong kepada kita. Tetapi ramai orang agama yang sanggup berbohong atas nama nabi sallallahu alaihi wasallam saya ulang balik ini penting Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah tipu kita saya bersaksi di hadapan Allah azza wajalla saya belajar hadis Muhammad tak pernah tipu kita tetapi ramai orang agama ambil kesempatan untuk berbohong atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jual produk letak nama Nabi. Okey nak minta orang sokong dia letak baca hadis palsu. You boleh faham? Okey. Nak ajak orang untuk follow dia baca hadis. No, wrong. Tuan-tuan dan puan-puan, sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada hadis ini Nabi tak tipu kita. Apa bukti dia? Kalau kita kata al-Quran tak tipu, confirm wahyu. Dan now kita baca hadis. Okey, apa bukti dia saya buktikan. Baik, Nabi sebut kata Aisyah Nabi kata orang yang paling awal wafat dan menyusuli aku dalam kalangan kamu. Maknanya Nabi tunjuk dekat para isteri baginda. Kecuali Khadijah betul? Kecuali Khadijah. Sebab Khadijah wafat sebelum itu. Tuan-tuan, Khadijah Betul, Khuwailid adalah orang yang sangat Nabi sayang. Kenapa? Sebab Khadijah ada orang yang protek Nabi. Okay. Dan kalau you all boleh pergi Mekah, pergilah ziarah Makbarah Ma'la. Okay, Makbarah Ma'la. Di situlah ditanam, dikebumikan jasad yang mulia Khadijah binti Khuwailid yang sepatutnya menjadi idola you all. You all patut belajar tentang Khadijah. Lebih banyak daripada you all belajar tentang sains you. Kita hari ni rosak sebab apa? sebab kita tak belajar tentang Khadijah binti Khuwailid dan kita tak ajar anak-anak kita tentang Khadijah binti Khuwailid okey dan saya menangis sebab apa saya saya membaca tentang Khadijah binti Khuwailid dan para ulama baca kita tentang Khadijah binti Khuwailid dan kenapa Nabi sayang dekat dia. Baik dan mudah-mudahan Nabi akan sayang pada kita semua. Amin. Tuan-tuan dan puan-puan. Maka Nabi cakap kepada mereka, para isteri bagi dia, Ummahatul Muminin. Tuan-tuan, kalau orang cakap Muhammad ni Muhammad ni double standard kau wanita. Salah sama sekali. Salah. Muhammad lah yang mengangkat darjat wanita. Muhammad yang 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 tinggikan taraf wanita. Dan Muhammad yang protek wanita gila-gila. Baik. Dan Nabi kata, Nabi macam bagi, Nabi macam bagi satu satu berita akan datanglah. Okey, yang didengari oleh Ummahatul Mukminin ketika itu. Nabi kata, you all semua ni okey, yang akan mati dulu. Ha, yang akan mati lepas aku, yang akan menyusuli aku wafat and then you adalah yang paling panjang tangan dia. Allahu akbar. tuan, -tuan dan puan-puan, kalau kita orang Melayu, tangan panjang ni apa? Jahat kan? Nabi tak. So kalau saya ada kuasa dekat DBP, saya tukar. Tangan panjang ni baik. Dia boleh faham tak? Sebab Nabi guna tangan panjang ni baik. Dia boleh faham. Pada saya, apa yang Nabi sebut semua baik. katus sekali pun tak masuk akal. Baik. Dan cuba tengok macam mana Aisyah. Aisyah ni seumpama isteri Nabi yang ada character leadership. Dia boleh faham tak Aisyah ni leadership? sebab dia anak Abu Bakar As-Siddiq. Dan dia adalah seorang wanita yang muda dan cerdas. Dia boleh faham. That's why yang masih muda kena ligat. Janganlah muda mandom. Dia boleh faham. Muda ni kena cerdas, kena aktif. Itulah Aisyah. Nampak apa Aisyah buat? Maka Aisyah kata, aku ni seakan-akan aku panggil semua isteri-isteri Nabi ni dan pakat ukur tangan. Tengok siapa yang paling panjang. Dan betul. Rupa-rupanya, bila Aisyah ukur tangan semua isteri si Nabi ni, maka mereka mendapati Zainab yang paling panjang tangan dia. Zainab binti Jahshi. Okey, baik. Betul dalam perempuan Nama Zainab ni, Allahu Akbar. Saya baca ketika saya belajar hadis masa master dulu. Sebab Zainab ni di antara perawi hadis. Okey. Dan tak banyaklah hadis yang diriwayat. Lebih kurang sebelas sahaja hadis yang diriwayat. Sebelas je, tak banyak. Tapi nilai Zainab ni tinggi tau. Sebab Nabi telah bercakap siapa yang akan menyusul Nabi. Maknanya kalau Muhammad ditipu, agak-agaknya berlaku tak? Rupa-rupanya Zainab binti Jahshi ni memang betul-betul wafat. Lepas Nabi SAW pada zaman Omar Al-Khattab. Boleh bayangkan? Boleh faham tak? Ibu bayangkan ketika berusia 53 tahun. Ketika zaman Omar, memang betul-betul yang berlaku adalah baginda wafat, dan lepas tu Zainab binti Jahsy wafat. Dan subhanallah, ketika itu, bila ada orang mati di Madinah, jenazah ni hanya akan di hanya akan dibawa dengan tangan je. Diusur dengan tangan. Maksudnya jenazah usur dengan tangan lah. Kapan? Usur dengan tangan. Tetapi, mengikut rekod sejarahnya, Zainab binti Jahshi kerana dia ni adalah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam maka ketika itu muncul idea untuk buat keranda. You boleh faham? Itulah kali pertama keranda yang dicipta oleh manusia. You boleh faham? Pada zaman itu di Madinah. Kerana apa? Sebab Umar kata ini isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi keranda ni untuk usung jenazah. Nampak tak? Agak-agak Nabi tipu tak? Nahi-nahi habit. Betul. Memang wanita pertama yang tangan panjang. Di kalangan isteri Nabi yang paling yang paling tangan panjang. Zainab binti Jahshi. Dan dia dah yang mati. Yang meninggal wafat. Lepas Nabi SAW. Ketika berusia 53 tahun. Ah, macam makin beriman tak? Ha. Ah, tu sebab kalau orang ni lari pada agama, kawan-kawan pelik. Tu sebab Nabi minta kita belajar, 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 belajar untuk apa? Untuk ni lah, untuk kita sentiasa bertahan dengan iman kita. You boleh faham tak? Sebab al-imanu al-imanu yazidu wa Iman ni kadang-kadang kuat. Kadang-kadang lemah, betul tak? Yes. Iman ni bertambah. Hari ni, saya bercakap pada you, iman bertambah tak? Mudah-mudahan bertambahlah Mudah-mudahan. Bukan sebab saya. Okay? Mudah-mudahan bertambah. Dan iman dia akan berkurang tak? Mungkin berkurang. Lepas habis bulan dia berkurang. Tu sebab kena konsisten. Pada saya, okay, tak hadir kelas LR pun tak apa. Pu. Tapi kuliah subuh janganlah ponting. Boleh faham? Sebab pada saya, you all punya progress, progress thesis tu, kerana apa? Sebab bila iman tinggi, bila iman tinggi, ada momentum tak untuk buat kerja? Ada. Saya rasa lah, saya rasa. Sejak saya COVID, sejak saya COVID, saya lagi aktif tau. You boleh faham? Tak ada terlentang, tidur tak. Covid ni otak saya lagi lagi ligat. Apa lagi nak buat? Apa lagi nak buat? Apa lagi nak buat? Apa lagi nak buat? Dia boleh faham tak apa saya maksudkan? So pada saya, tuan-tuan dan puan-puan, that's why benar fakta sejarah menunjukkan bahawa memang Zainab memang isteri Nabi yang pertama yang wafat selepas Nabi wafat. Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam. ah